Hai semua, hari ni Cik Nom nak masak telur balado santan, menu yang ringkas dan cepat nak sediakan. Bahan utama iaitu telur, kita rebus, kupas kulit dan goreng sehingga garing sebelum dimasak dengan cili atau sambal. Resepi ni diinspirasikan dari negara jiran iaitu Indonesia. Memang terbukti sedap sangat. Mula-mula kita potong kasar cili merah hidup atau setengah orang panggil cabai besar. Kalau boleh, guna semua warna merah. Baru merah cantik warna kuah nanti. Cili padi, Cik Nom letak sikit je sebab takut anak-anak tak tahan pedas. Boleh lebihkan cili padi kalau anda suka pedas. Bawang putih, bawang besar, tomato, hiris kasar. Asingkan tomato ni. Cik Nom tak kisar sekali dengan cili. Kalau anda nak kisar sekali pun boleh. Kisar kasar cili, bawang putih dan bawang besar. Kalau nak lebih halus, kisar lama sikit. Cik Nom kisar agak-agak macam ni je. Telur rebus, Cik Nom dah kupas kulit tadi. Untuk resepi ni boleh masukkan 5 hingga 10 biji telur rebus. Sekarang, apa yang perlu kita buat? Mula-mula cucuk sikit keliling telur ni dengan garfu supaya telur tak melompat dalam kuali bila kita goreng nanti. Nak kelar dengan pisau pun boleh. Panaskan minyak, lebihkan minyak sebab kita nak goreng biar agak-agak tenggelam telur. Bila dah panas, boleh goreng sampai kepirangan bahagian luar. Kali ni, Cik Nom dah bersedia tutup kuali kalau lah ada minyak terpercik. Alihkan bila dah perang. Kemudian bolehlah angkat kalau dah nampak perang dan garing macam ni. Keluarkan minyak, tinggal dalam anggaran 1 hingga 2 sendok. Tumis bahan kisar, api perlahan je. Kacau sampai bahan kisar lembut dan masak lagi. Biar garing sikit pun tak apa. Pada waktu ni anda boleh masuk sikit belacan kalau suka. Tomato yang dihiris kasar tadi, kacau sampai tomato lembut. Daun limau purut, biasanya Cik Nom memang buang tulang tengah daun ni sebab takut pahit. Asam keping, kalau nak ganti dengan asam jawa pun boleh. Santan, Cik Nom masukkan sikit dulu. Nanti kemudian kita boleh adjust kuah nak banyak mana. Kalau nak lebih kuah, masukkan lebih santan dan air. Cik Nom suka kuah ni pekat. Gula, garam, boleh letak serbuk perasa kalau anda suka. Masak sampai ke semua bahan mesra sekata. Boleh nampak sambal dah pecah minyak sikit. Sekarang masukkan telur. Cik Nom tambah lagi santan, boleh adjust dengan garam kalau kurang masin. Okey, menu telur balado bersantan dah siap. Anda wajib cuba sebab dahlah senang nak sediakan. Sedap pula tu, makan dengan nasi panas je dah cukup. Cik Nom tabur dengan hirisan daun limau purut supaya nampak lebih menarik. Sekian dari Cik Nom buat kali ni. Selamat mencuba.